Hello, hai korang. Rasa macam lama gila dah tak update YouTube. So hari ni nak buat unboxing. Cerita apa? Foreo Sweden. Nak tengok anak I. Yang ni I memang excited gila. Tunggu sampai. Okay, yang ni daripada so kita buka. Really baby is cute. Yelah tu. Okay, so kita buka. Jom kita buka. Macam mana? Incredible. Yes. I don't know it can buka. And then open it. Apa berkereta? So exciting. It looks like that. Apa berkereta? Are you ready? Tada! So yang ni Make My Day punya mask. UFO mask. Saya tengok anak saya letak sini. Okay. Nampak tak? Kita dia nak bawa kita. Okay, so next kita ada ada mask. Yang ni masuk kat dalam kan. Yang ni glow edit. Dia ni glow edit, yang ni Make My Day. Tengok cantik lah packaging dia. Siap ada macam Pink. pink. Lepas tu dia macam texture tau. Ada quality. Okay. Biasa lah. Itu dia. So ini ada macam pamphlet. Dia cakap Watch this. bising lah adik. Kejap ada. Okay, so ni semua barang dia orang lah kan. So I nak tengok tak apa. So ni UFO mini min. So I macam yang pink tu macam semua je barang I warna pink. Bukan lain lah pula kan. Okay, so kita boleh buka macam ni. Okay, ni UFO mini min. I suka warna min. So jadi macam bercampur dengan barang-barang I semua yang lain warna pink. So biasa. Okay, so nak tengok dalam dia tak? Nak tengok dalam dia tak? Nak tengok. Yang ni kan dia ada macam app tau untuk connect. Okay. Sekejap lagi nanti Ili tunjuk video lain lah untuk yang apa tu. Untuk ni macam nak buka ni lah. Macam mana? Circular 90 second apa je lah. Dah tak macam nak buka. Oh, it has a cellophane. Yeah, okay, I think I know. First, I have to take out this one. Okay, macam ni you all. Adik, janganlah. Nanti block lah, tak nampak sayang. Kan? Okay, nak tengok Mami buat ni, Meh. Meh sini, Meh. Duduk dengan Mami, Meh. Ada duduk dengan Mami. Okay, ada duduk dengan Mami. Dia nak juga, dia sibuk. Lily, look at this. Dia punya imaginary friend nama Lily yang main. Hampir je dengan nama I. Lily ke Ili, Dek? Adik punya imaginary friend. Lily. Ya? Yeah. Lily and Lily. Gitu. Macam mana ni? Ni stiker dia. Okay, so nak menyenangkan nanti kalau korang beli kan. Lily's name is just easy. O-I-V-E-R-O. Lepas tu, okay, pandai. Lepas tu nanti cabut kat atas ni dengan cabut kat bawah ni macam tu. Okay, so you cuba cabut yang bawah ni. Dah sebab baru buka kan, dia macam excited sikit lah kan. I memang menanti kehadiran I punya smart mask. I sekarang ni kan, I cakap kat you, I nak pakai barang yang efisien. I bayar lebih sikit tak apa. Janji tak membazir masa I dan benda tu betul-betul jadi. Sebab kalau I beli murah pun, kalau tak menjadi, nak kena beli dah lah tak efisien, membazir duit. So tak murah pun sebenarnya. So sebab tu I tengok sekarang I pakai kain no wax. Orang cakap, apa pasal beli kain buat sampai RM49? Kau tak tahu menjimatkan masa aku dan efisien. Sebab tu dia jual RM40. Ili pun I rasa, ya sayang, kualiti dia macam tu sebenarnya murah, dia jual RM40. Sebabnya I tunjuk you nanti. Tapi hari ni I tak cerita pasal you. Itu I nak cerita pasal for you ni. Sekejap, I buka sekejap. Sorry lah bising anak I sibuk ni kan. Sebabnya okay. I hope you tolerate. Don't forget to like and subscribe. Sementara menunggu Ili buka. Ni buka kat atas macam ni. Okay. So kita buka kat bawah macam tu. Okay, kat tepi ni dia tulis, okay, ni tepi nampak tak? Okay, dia tulis mask UFO mini. So ni set dia. Okay, you all boleh pilih lah, ada banyak. I nak try yang ni.
Okay, 2 ni I pakai. Okay, lepas tu smart mask treatment dia kata 90 second je, tengok efficient. Ini saya. Traditional mask ke at least you nak 10 minit ke 15 minit ke 20 minit ke. Yang ni 90 second. I suka benda-benda efficient sebab I banyak benda kerja lain nak buat. Okay. Lepas tu hyper infusion technology, ada heat therapy, and then dia cakap kat sini RGB red light, and then UFO activated mask. Okay. So ini dah dia. Okay. Nampak kat tepi tulis tu. Okay, kat bawah pun ada code. So kalau you nak check website ke or anything, you can do so. Bukan you can do. Okay, so kita buka. You ready? Kita buka. Okay. Ya sayang. Is this same like that? Yeah, sama, same. Okay, so tu box dia. Oh, memang best. Kakak cuba ambil mami punya Foreo yang pink tu. Yang pink tu. Yang tu. So, I ada satu lagi Foreo yang pink. Yang tu untuk cuci muka kan. Yang ni untuk I nak try untuk mask. Sebab cuci muka ni tu memang I puas hati. Ada ni secret recipe. Iyalah Syaya. So, nanti dia macam gold macam tu. Oh, cantik tak? So, cuci cabut dia punya atas tu. I puas hati cabut benda dia ni. Oh, sedap. Dah lah berkilat. Okay, lepas tu kita buka bawah pula. Ready? I suka cabut-cabut benda tu. You all suka tak? I suka cabut benda tu. Sebab I rasa macam puas hati. Lepas tu, okay. Oh, cantik you all. Okay. So, siapa nak tengok Ili try? So, nanti you letak mask kat sini. Nanti Ili try rasa sebab video ni macam dah panjang sangat. So, nanti Ili share video yang tengok ni. Yang ni yang Foreo yang apa nama dia, Luna ke apa? Luna Play yang kecil. Ini dia punya dulu. So, aku cakap kat you yang ni kan, lama-lama pakai dia macam ada karat sikit tau. Tapi okey lah sebab pakai satu bateri pun macam I rasa dalam 1 year okey je. Ini macam baru lepas bateri. So, you just plus kat belakang. Yang ni I suka. Tapi kan you tengok kalau pakai lama-lama, kalau ganas macam I, dia macam ada tercabut-cabut juga sikit. Tapi still okey. I rasa ni ada, I think if I'm not mistaken, more than 2 years cuci ni. Sedap gila. Okay, sedap gila. So yang ni I nak test. Nanti I tunjuk kat you all macam mana okey ke tak okey. Sebab benda ni sebenarnya memang mahal lah kan. Dalam 800 lebih duit Malaysia. Satu bekas ni, satu ni. Dengan ada set-set dia kan. Tapi kalau berbaloi kan, betul tak? Sebab kalau pergi buat laser pun 1,000 lebih. I beli try buat lah. So, I sekarang ni memang macam tu. I nak yang efficient dan kalau boleh kat rumah. I nak belanja lebih, I tak kisah kalau betul-betul benda tu berhasil. Okay? Dan boleh bagi teknologi yang macam bukan mepek-mepek. Yang I boleh, secara saintifik boleh explain kat I. Yang macam tu, I sanggup cuba. Okay? So, okay tu je lah. Thank you for watching. Bye-bye. Yeah, pandai nak mami. Ya sayang? Is this not same because it's off a spot? I think so. Okay, bye-bye. Bye-bye.